Semenjak tampil kurus, Hafiz Suib agak kerap menjadi perhatian netizen. Sebelum ni, pernah ada yang speku bahawa Hafiz kurus kerana barang terlarang. Ada juga yang beranggapan bahawa kesihatan Hafiz merosot punca badan beliau semakin susut. Namun kata Hafiz, dia sihat dan baik-baik saja. Berbalik pada tajuk, rasanya semua dah sedia maklum. Sejak 2018, Hafiz mula berhijrah sertai tabligh. Perubahan Hafiz membuat ramai terkejut apabila beliau dilihat sering tampil berjubah atau berserban. Dan rata-rata peminat beliau mendoakan agar dirinya istiqomah dengan penghijrahan tersebut. Kalau korang follow Instagram Hafiz, setiap kali beliau upload foto baru dengan imej berjubah, memang ramai yang titip doa dan luahkan rasa bangga dengan hijrah beliau. Terbaru, beberapa hari lepas, Hafiz ada upload satu foto terkini beliau. Menerusi ruang komen, ada seorang individu yang meninggalkan komen. InsyaAllah boleh dakwah orang yang paling dekat dengan kita, iaitu isteri, untuk menutup aurat dengan sempurna. Hafiz pun ada respon pada individu tersebut. Kata beliau, saya dah jalankan, tapi hidayah milik Allah, bukan saya. Hafiz juga meminta individu tersebut untuk mendoakan yang baik-baik saja. Pinky setuju dengan Hafiz. Doakan saja yang baik-baik kan? Apa pendapat korang pula? Jangan lupa komen, like, share dan juga subscribe, okey? Terima kasih.